Jadi Risha, kita jumpa pada game seterusnya. Tiada penyikiran pada malam ini. Tina angkat jari tengah tadi dekat saya. Minta maaf bro. Minta maaf. Apa ni? Cakap minta maaf bro. Minta maafkan dah dekat jari tengah. Mana yang kata? Minta maaf. Jangan masukkan Rina dalam konten dia. Itu je. Kenapa perlu? Mana boleh macam tu? Kenapa perlu jangan jari tengah? Mana dia nak jadi tengah? Dia nak buat macam ni tadi. Okay, minta maaf. Minta maaf juga. Tak masuk konten. Tak masuk konten Rina pun. tak baik fitnah Rina. Tak masuk konten pun ni. Rina buat macam ni tadi korang betul. Tak masuk konten Rina pun tak ni. baik fitnah Rina. Tak masuk konten pun je. Fitnah lah kandang. Minta Tahu maaf. tak? Minta maaf. Kalau Rina tak minta maaf, Tak, ni kau ni tak post pun konten saja je nak tahu kau. dia tak payah nak rekam. Ya, okey tak kah. Okey dah. Tengok. Minta maaf. Tengok. Minta maaf sekarang. Kandang, I'm sorry. Okey.